Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mari kita sama-sama memulakan pengajian pada pagi ini dengan membaca surah Fatihah. Kita hadiahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ahli keluarganya, para sahabat-sahabatnya, khususnya mak bapak kita, ahli keluarga kita, kerabat-kerabat kita, waris-waris kita, guru-guru kita, orang-orang yang telah berbuat baik pada kita, dan teman kita yang baru saja meninggal. Sa'ilulahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala Allah Ta'ala, Allahu latifun bi ibadi yarzuqu may yasha wa huwal qawiyyul aziz. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa ahrijni mukhraja sidqin waj'al min ladunka sultanan nasira. Allah Ta'ala aidan, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba la'allakum tattaqun. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa wa'fu anna wa an walidina wal jal muslimina muslimat wal mu'minina al mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, marilah kita sama-sama panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin berkat taufik, hidayah dan inayah yang dicurah ruahkan kepada kita pada saat ini, pagi ini, alhamdulillah kita dapat berhimpun sama-sama untuk mencari pahala, bahasa kita nak cari ganjaran. Sementara kita menunggu sembahyang sunat Isra'. Sembahyang sunat Isra' kita berapa? Pukul 7.15 gitulah ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima amalan ibadah kita, lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan bagi saya senang aja, mohon pada Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala terus-terusan memberikan taufik, hidayah dan inayahnya dalam perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan sakit-baki umur yang Allah Ta'ala pinjamkan dapat kita gunakan untuk meningkatkan lagi amal-amal ibadah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kesehatan, kesejahteraan tubuh badan kita, dapat kita laksanakan fardu Ramadan, apa yang difardukan sepanjang bulan Ramadan. Mudah-mudahan Rabbana taqabbal minna, ya Allah terimalah ibadah kami, doa kami, sujud kami, puasa kami, merendah diri kami, pengibadatan kami kepadamu ya Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita sudah masuk hari yang berapa ni?
Ha? Dengan berapa? Dah hari yang ke-30. Besok raya. Okey, baru setengah perjalanan. Ada setengah perjalanan lagi. Okey, apa yang saya harapkan semua dalam perjalanan kita Ramadan ini mudah-mudahan yang pertamanya disambutnya bulan Ramadan sebenarnya bulan pengampunan Allah. Masya Allah ya. Saya kadang-kadang terfikir berapa banyak dosa kita wallahu alam, tapi ada dosa. Jangan kata tak ada dosa. Yang penting bagi kita mengikut Allah SWT dan doa harian kita, innaka afuun karim. Allah Ta'ala maha pengampun lagi maha mulia. Saya boleh kita buktikanlah. Apa nak dibuktikan? Satu je. Man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Itu janji yang pertama. Barang siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan. Bahasa keimanan ni betul-betul beriman, betul-betul kita patuh. Disebut dalam Quran, sami'na wa ata'na. Dengar perintah Allah, dia laksanakan dengan penuh taat. Kita puasa dengan penuh taat. Iman maksudnya jangan sampailah puasa kita ni melanggar benda yang makruh. Okey, kerana makruh kan dibenci oleh Allah kan. Jadi jangan sampai. Maka ganjaran orang yang puasa ni, Masya Allah, saya nak tanya para jamaah. Okey, apa nak tanya? Puasa tu penat tak? Puasa tu lapar atau tidak? Kalau puasa tak lapar, tak dahaga, tak penat, saya nak nuntut ilmu. Okey, pastinya lapar, pastinya haus, pastinya penat. Masya Allah. Berapa kita berlapar, dahaga semata-mata mengabdi diri kepada Allah. Kalau tak nak tengok orang puasa waktu tengah hari. Kadang-kadang saya ada kuliah waktu tengah hari. Saya tengok matanya, tengok mukanya tak ada yang senyum. Musam. Kenapa jadi macam itu? Okey, patutnya senyumlah kan. Tanda apa senyum? Tanda redanya kita menghadapi perintah Allah. Sami'na wa ata'na. Kita dengar, kita taat apa janji Allah. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Besok kalau jumpa dengan Allah, aku ampunkan dosa-dosanya. Dalam Ramadan pula, ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Kerana ada di kalangan kita ni, bukan kat sini lah, kat kampung saya, 60 tahun baru balik. 60 tahun baru balik. Bayangkanlah tuan-tuan, itu pun kadang-kadang dia puasa sembahyang tinggal. Lagi teruk ni. Maka sebab itu kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Taala, sembahyang kita 5 waktu sempurna, diiringi dengan pula kita berpuasa. Allah, kalau tak percaya Pak Imam selalu baca, Rabbana taqabbal minna solatana wa siyamana. Ya Allah, mudah-mudahan Allah telah terima ibadah kita. Okay? Tapi kalau setakat puasa awalan wa akhiran wa tengahan, jangan haraplah nak dapat pengampunan Allah. Lebih-lebih lagi kanak-kanak yang baru 60 tahun ke atas, banyak cabarannya. Kalau ditakdirkan dia kencing manis, ya Allah, menghadapi cobaan. Ada penyakit-penyakit yang lain. Ya Allah, kalau saya temui kawan-kawan saya macam mana ni, boleh tidak? Saya kata selagi tak mengancam nyawa, puasa. Kenapa? Saya belum nampak orang puasa dia mati. Tapi orang makan banyak mati ada. Okey, tak ada saya nampak yang puasa tu dia tengah puasa lepas tu mati kerana puasanya tu dia mati. Belum pernah tu.
Tapi jangan pula kalau dah sampailah teruk sangat dia tak nak berbuka puasa, itu namanya bunuh diri. Kalau takdirkan memang dah darurah sangat, jangan pula nak puasa juga, itu namanya darurah. Darurah tu nak paksa juga, tak boleh lah. Ada kita ada rukhsah, ada kemudahan, silakan. Cuma ialah orang-orang yang beriman ini dia lain dia punya perangainya. Perangainya apa? Sanggup redha menghadapi kesusahan demi nak minta pengampunan kepada Allah, mengabdi diri dalam keadaan susah dan senang kerana lillahi ta'ala. Mudah-mudahan para jamaah termasuk dalam golongan orang-orang yang demikian. Saya doakan. Yang kedua, tuan-tuan, ini riuh juga dalam masyarakat. Apa janji Allah? Man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Yang keduanya ni tuan-tuan, barang siapa yang mendirikan malam dengan qiyam. Bermula maksudnya malam itu ada nilai-nilai ibadah yang tak ada pada bulan-bulan yang lain. Apa dia? Sembahyang tarawih. Saya tak nak bincang yang 8, yang 20. Asyik gaduh je. Ustaz sembahyang kat mana? Kat masjid sana. Berapa rakaat? Dia kata saya cakap kena 8 rakaat. Yang sana 20 rakaat. Wah, dia pun mandai-mandai. Ni yang betul mana ustaz? Ada saja. Saya jawab, engkau sembahyang tak? Tak payahlah. Tak payahlah. Meninggan kepala buat. Yang penting bagi saya tuan-tuan, dalam istilah kita sembahyang sempurna. Nak sempurna. Jangan tinggal benda-benda yang wajib. Lebih-lebih lagi tomak ni. Nah, saya tak sempat tuan-tuan nak datang sini sembahyang tarawih. Tak sempat. Ada je tempat yang lain. Maka sebab itu mudah-mudahan tuan-tuan sembahyangnya sampai ke tahap Masya Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala terima sembahyang tarawih kita. Sembahyang tarawih ni tuan-tuan, sembahyang yang istimewa. Kenapa? Tak boleh diganti pada bulan-bulan yang akan datang. Tengok ya, puasa boleh ganti kan? Boleh ganti. Sembahyang tarawih jangan pula ngada-ngada bulan Syawal usolli sunatat tarawih. Alamatlah jawabannya. Itu alim juga tapi terbabas. Pertama harganya tuan-tuan. Harganya tu nilainya. Bagi saya ya Allah ya Rahman, amat tinggi nilainya. Dengan amalan dia rangkumannya dengan amalan puasa. Itu kadang-kadang saya beranggapan kalau orang tu puasa tak sembahyang tarawih, gambarannya orang tu pakai baju Melayu, baju apa namanya, pakai kopiah tapi tak pakai kain. Agak-agak lah kalau ada orang macam itu sembahyang kat masjid tapi tak pakai kain, tak dihalaunya Pak Imam. Bermakna gandingan amal yang paling mahal termasuk juga paling berat. Bayangkan tuan dah makan, lepas tu sembahyang isyak ditambah sembahyang lagi tarawih. InsyaAllah kalau tarawih awalan wa akhiran wa tengahan itu megat tarawih namanya. Ya Allah ya Tuhan, dalam himpunan kita ni sembahyang tarawih agak-agak berapa kali kita baca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nasiblah ya kalau imam tu laju tak sempat kita baca. Sebab itu tomak ninah perlu. Selalu saya ingat, imam tetap jaga sunnah dia. Jangan pula imam tanya makmum. Imam tanya makmum, bukan kat sini lah, kat kampung saya. Nak cepat ke nak lambat? Ekspres imam. Payah gitu. Kalau itu jawabannya payah. Lebih-lebih lagi yang saya selalu sering, kanak-kanak 60 tahun
Meh kita sama-sama laksanakan dengan penuh tawaduk, mengabdi diri dengan Allah. Sembahyang tarawih tak boleh ganti tu. Okey, tak boleh ganti. Bermakna kalau malam ini lepas, okey, bermakna malam besok dah tak boleh dikodokkan malam yang tadi. Maka sebab itu tempuh dengan penuh semangat, wahtisaban, dengan penuh keimanan lillahi ta'ala. Memang berat tuan-tuan. Siapa yang sembahyang tarawih tak penat, angkat tangan. Okey, apatah lagi selepas melintasi 8 rakaat, nak naik pada 10 rakaat. Ya Allah, ya Tuhan. Makanya 3 pinggan sembahyangnya 8 rakaat. Bagi saya melampau tu. Okey, maka kekuatan itu kita akan bina lebih-lebih lagi. Dah mulai berapa? 15 Ramadan. Tuan-tuan jangan pula nak malam ini malam Lailatul Qadar, tak payah. Yang penting amalannya sentiasa istiqamah beramal sampai akhir Ramadan. Kenapa begitu tuan-tuan? Itulah namanya pahala semasa kita hidup. Kalau ditakdirkan kita ada 30 hari Ramadan dan kita dapat laksanakan 30 malam kita bertarawih, Masya Allah, artinya umur kita barakah. Termasuk yang cakap sekarang ini tengah meniti umur, berkat atau tidak, besok puasa boleh puasa tidak, boleh tarawih atau tidak. Masya Allah, inilah janji-janji yang Allah Ta'ala bagi 2 perkara besar dalam bulan Ramadan. Termasuk juga amalan sahur. Okey, kalau bulan-bulan lain sahur itu tak termasuk dalam kategori fardu. Tapi dalam bulan Ramadan, asyharul barakah, bukan saja sahur itu menjadi pelengkap kepada puasa, tetapi keberkatannya tuan-tuan. Okey, saya ada juga sahabat-sahabat dengan ubatnya segenggam tuan-tuan. Okey, habis tengah hari tak boleh makan, makanlah kalau boleh waktu berbuka puasa dengan waktu sahur. Okey, insya-Allah waktu sahur kita genggam ubat kita. Allahumma barik lana, mudah-mudahan Allah Ta'ala terima ini sebagai penawar penyakit. Saya yakin tuan-tuan. Okey, saya yakin tuan-tuan. Jangan kita takut. Okey, takut yang tak menentu kata orang tu. Kita nak yakin dengan Allah. Lantaran kita makan ubat, kita doa pada Allah, besok saya nak puasa. Saya yakin tuan-tuan, kalau nawaitu kita jelas, kita sahaja mengabdikan diri dengan Allah, insya-Allah sampai berbuka, insya-Allah tahan. Ramai yang saya temui begitu. Maka sebab itulah bahawa sahur juga adalah amalan-amalan bagi kita, mudah-mudahan walau sikit, walaupun sekadar minum saja. Okey, Allahu Akbar, Allah Ta'ala beri keberkatan. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, dalam kita bulan Ramadan yang kita lalui ini, ada tak salah satu daripada doa yang ampuh? Maksudnya imam selalu baca, sampaikan ditegur oleh makmum, imam tak ada doa lain ke, itu je dibaca. Okey, cakap pula dengan saya, doa apa dia kata? Yang saya baca tadi, yang tuan-tuan selalu dengar. Allahumma nas'aluka ridha wa ridhaka wal jannah. Ya Allah, redakanlah kami dalam dalam surgamu. Maksudnya kita mengharap redanya Allah, meletakkan diri kita di dalam surga. Tuan-tuan, saya minta maaf. Doa ini sebenarnya memang doa popular dalam bulan Ramadan. Jangan sampai tinggal dalam sembahyang apapun, ini doanya. Okey, kita mohon apa tuan-tuan ya? Kalau Allah Ta'ala bagi kita suruh doa, kita doa. Minta dengan Allah, kita minta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa yang kita nak minta? Ya Allah, redakanlah kami masuk dalam surgamu. Siapa yang tak nak masuk surga? Inilah peluang bagi orang-orang yang ibadah.
Inilah peluang bagi orang yang hidup dalam bulan Ramadan. Okay, jangan salahkan imam subuh baca doa itu, maghrib juga doa itu, isyak doa itu, jangan disalahkan. Orang tu yang tepat dalam konsep mengabdi diri dengan Allah. Sebab komponen dalam puasa ni selain daripada doa, okay, sedekah, apalagi banyak lagi perkara-perkara yang lain, tapi yang ini harap-harap jangan ditinggal. Wa na'udzubika min sahatika wan nar. Lindungilah kami ya Allah dari kepanasan api neraka. Maksudnya kita tak nak masuk api neraka. Kita tak nak masuk alam namanya api neraka. Okey? Kenapa? Itu sudah lazimnya manusia, tuan-tuan. Ada yang nak bahagia dunia dan juga nak bahagia akhirat. Itulah yang disebut hari-hari Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Bulan Ramadan cuma nak diganti je. Allahumma Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Okey, ada juga yang dalam sembahyang, kalau tuan-tuan perhati baik-baik orang yang berilmu, dia assalamualaikum warahmatullahi nas'aluka ridhaka wal jannah, sebelah kanan. Assalamualaikum warahmatullahi wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Okey, insyaallah tuan-tuan sampai ke peringkat itu. Yang ini memang dalam bulan Ramadan jangan sampai tinggal. Bagaimana Allah Ta'ala nak janjikan yang istimewanya? Innaka afun karim. Sesungguhnya Allah Ta'ala maha pengampun dan menyukai orang-orang yang minta ampun, yang bertaubat. Inilah peluang, tuan-tuan. Okey, lepas sahur aja, okey, sebelum masuk waktu fajar, pastikan kalau boleh istighfar paling kurang 100 kali. Jangan tinggal. Kerana dalam waktu sahur tu doa yang paling istimewa, doa minta ampun dengan Allah. Pulunlah, ya. Pulunlah 100 kali pun jadi. Kalau tak dapat 100 kali, 1000 kali lagi cantik. Sebab waktu itulah waktu sahur yang Allah Ta'ala makbulkan doanya, doa istighfar, mohon keampunan dengan Allah. Ataupun kalau malas dengan istighfar, baca doa yang akhir dalam bulan surah Al-Baqarah, wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna. Akhirnya anta maulana fangsurna alal qaumil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ada 3 perkara besar kat situ kalau menjadi zikir. Maafkanlah kami, ampunkanlah dosa kami, rahmatilah kami. Okey. Maka sebab itu, tuan-tuan, ini peluang. Apabila kita dapat ilmu sikit, kita buat amal, tingkatkan amal kita, tingkatkan ibadah kita. Inilah peluang-peluang. Apatah lagi lepas dah mula 15 Ramadan yang akhir-akhir ini. Okey, janji Allah, aku maha pengampun, aku amat menyukai orang-orang yang minta ampun. Okey. Siapa yang kita nak minta ampun? Wa'fu anna, ampunkanlah dosa-dosa kami. Okey. Waghfir lana, ampunkanlah dosa-dosa kami. Wa an walidina, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami. Masya Allah. Saya kadang-kadang sampai bab ini saya ucapkan tahniah orang yang bersembahyang berjamaah. Yang kedua, sembahyang berjamaah, sembahyang tarawih. Kalau takdirkan 8 rakaat, 2 kali saja dia baca ataupun mengaminkan doa. Kalau takdirkan dia boleh sampai 20 rakaat, bermakna 10 kali dia membaca doa ini.
Ya Allah, ampunkanlah dosa mak bapak kami. Tentulah kalau tuan-tuan tengah sembahyang, saya selalu haju. Bila tengah sembahyang, nak sembahyang, dah baris semua, kadang saya tengok gambaran yang istimewa mak bapak yang sudah meninggal. Nih yang anak-anaknya sembahyang terawih sempat membaca amin yang didoakan oleh imam, wa an walidina, ampunkanlah dosa mak bapak kami. Ya Allah, harganya anak-anak dia. Kita renunglah sama-sama tuan-tuan. Kita dah tua-tua ni, agak-agaknya kalau takdirkan kita padem lah. Berapa orang anak-anak kita yang sembahyang tarawih tekun, Allah nas'alka ridhaka wal jannah, membawa wa'fana wa an walidina, ampunkanlah dosa mak bapak kita. Okey, insyaallah tuan-tuan, kalau kita baca tiap-tiap malam sembahyang tarawih, di ujung tarawih nanti tuan-tuan, kita akan terasa rindu kita terhadap orang tua yang sudah meninggal. Percayalah. Kerana apa? Rindunya kerana kita dekat dengan dia. Kita doakan dia hari-hari tak lengkang, lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan. Okey, ampunkanlah dosa kami, dosa mak bapak kami, walijal muslimin dan muslimat. Okey, ampunkanlah dosa orang-orang mukmin dan mukminat, lelaki dan perempuan yang mukminat, yang mukmin lah maksudnya. Bermakna tuan-tuan, okey, kita apabila sampai ke tahap grade ibad kata mukmin, okey, darjat kita sampai darjat orang-orang mukmin, rupa-rupanya tiap-tiap malam Ramadan didoakan seluruh umat Islam, didoakan, mendoakan. Okey, artinya kalau takdirkan kita layak menjadi orang mukmin, okey, seluruh negara mendoakan kita. Maka kita sama-sama bina jadilah orang yang mukmin. Jangan nama aja, memang ciri-ciri mukmin tu ada. Okey, ya Allah, Imam Mekah pun doakan. Kita duduk kat Salam, orang Kedah pun doakan kita. Kita pula doakan dia, ya Allah, berbalas-balas doa. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan. Sebab itulah kalau bagi saya, orang yang puasanya cukup, sembahyang tarawihnya sempurna, Allah yang maha pengampun lagi maha penyayang, pasti Allah Ta'ala kabulkan, pastinya Allah Ta'ala perkenankan. Satu lagi tuan-tuan, dalam perjalanan hidup kita dalam bulan Ramadan, okey, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan satu pengampunan ataupun suatu amalan dalam bulan Ramadan. Apa dia? Okey, syahrul Ramadan. Okey, bulan Ramadan kita tahu unzila fihil Quran. Okey, Allah Ta'ala turunkan Quran. Kalau tak silap saya, budaya kita dalam masyarakat kita akan sambut namanya nuzul Quran. Okey, nuzul Quran. Mudah-mudahan kita merasai nikmat, dan saya yakin rahmat Allah memberikan petunjuk bagi manusia dengan adanya Al-Quran. Cuma satu tuan-tuan, kadang-kadang ada gaduh dalam masyarakat berkaitan tentang Al-Quran. Ada yang baca baik dah, alhamdulillah. Ada yang kurang baik. Yang penting bagi saya, jangan tinggalkan ayat-ayat Al-Quran ataupun surah-surah Al-Quran. Dalam surah gini je lah tuan-tuan, semampunya. Kalau tak mampu banyak, baca surah Ikhlas. Baik-baik surah berkali-kali Allah Ta'ala terima. Bahkan memang ada kelebihannya di bulan Ramadan, setiap huruf 10 kebajikan, 10 rahmat, 10 ganjaran yang Allah Ta'ala bagi. Bagi saya, peluang yang ada macam itu jangan ditinggalkan. Okey, maka sebab itulah ada kumpulan tadarus. Silakan tuan-tuan. Okey, kalau takdirkan kita tak mampulah tuan-tuan,
tak mampulah nak baca, dengar saja. Sebab itu kadang-kadang ada orang tanya, Ustaz saya ni macam mana? Zaman Jepun dulu saya belajar, okey, belum sempat habis gurunya ditampunya Jepun mati dia. Habis sekarang mana yang pandai? Tuan-tuan guru dulu siapa yang mengajar, setakat mana yang anda mampu? Saya kata mampunya kalau orang Jerman bunyinya ayat kul hu gitu. Mana istilahnya? Qul wallah surah Ikhlas. Saya kata jangan putus asa. Kalau itulah yang dituntut daripada gurunya dan betul bacaannya semampu yang boleh baca. Pulun. Satu hari nak 1000 kali ke, satu hari nak 10 kali ke, silakan. Tapi kadang-kadang tuan-tuan, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi kepada hamba-Nya. Okay, dibaca itu yang dihafal, itulah yang sepandainya. Okay, Allah Taala bagi ganjaran yang saya nampak, yang saya kesan lah. Okay, ya Allah, ya Tuhan, doanya makbul, matinya dalam keadaan Islam dan iman. Itu yang kadang-kadang ya Allah, itulah mampu dia. Itulah yang dibaca. Sembahyang itulah yang dibaca. Berpegang, dibelajar dengan ustaz lah ibarat kata, dengan kalau dulu kiai. Tapi genggam betul-betul, amal betul-betul. Ya Allah, ya Tuhan, betul lah Allah mahtim lana bi husnil khatimah. Mati dia dalam keadaan sebaik yang sebaiknya, tuan-tuan. Maka sebab itu jangan perlekehkan. Yang penting bagi saya satu, okey, jangan tinggalkan ayat-ayat Al-Quran dalam bulan Ramadan. Kemampuan Pak Imam bolehlah sekali satu hari satu juzuk. Mampu kita inna a'tainakal kausar, jangan tinggal. Okey, dekat diri kita dengan Allah, kita berbicara dengan Allah, taliannya, wasilahnya ayat-ayat Al-Quran. Senang ke tuan-tuan? Ya Allah, dia tahu pahalanya banyak, cobaannya pun banyak. Tadi tak baca Al-Quran tuan-tuan, alhamdulillah celik mata. Baca Al-Quran tak sampai pun satu ain, tahu mengantuk, tahu lembik. Itulah namanya pahala-pahala yang tersirat dalam amal ibadah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, dalam bulan Ramadan juga harapan saya jangan sampai tak dapat keredaan mak bapak. Okey, kan redanya Allah ada terletak kepada kedua ibu bapa. Mudah-mudahan jangan sampai kita tak dapat redanya mak bapak. Tuan-tuan yang masih ada, yang masih hidup, okey, pastikanlah kita berbuat baik dengan mak bapak. Sambungkan silaturahim apabila dalam keadaan mak bapak, anak-anak dengan bapak ni kadang-kadang ada apa namanya, ada sekatan, tak tahu apa sebabnya. Bapak marah tanahnya digadaikan, itu dah tentulah kan. Tapi ada kalangan di masyarakat kita ini macam dia macam bertas, tak tahu apa sebabnya. Okey, sebenarnya banyak sebab. Okey, bagi saya mulai hari ini kalau adalah di kalangan kita, tolong tuan-tuan, kau puasalah, kau ibadah, tapi dapat kemurkaan mak bapak tak ke mana tuan-tuan. Carilah kesempatan. Waman barra walidihi fi Ramadan yanalu nazarallahu ta'ala birahmati wa ana kafilun fil jannah. Ini kita nak pegang. Puasa, tetap puasa. Hubungan dengan mak bapak apa dia? Barang siapa yang berbuat baik kepada ibu bapanya dan memandang mak bapaknya dengan penuh kasih sayang, sedang aku menjaminnya fi jannah. Maksudnya apa? Kalau masih ada mak bapak, kita tenung dia, kita tengok dia, prihatin dengan dia. Kata Allah SWT, aku yang berhak memasukkan kamu dalam syurga. Tengok kemudahan yang Allah Ta'ala bagi, keistimewaan yang Allah Ta'ala bagi. Dah tak ada mak bapak, nak tengok apa tuan-tuan? Yang masih ada.
Sebab itu kadang-kadang generasi muda, kawan-kawan saya ingatkan, apapun belanja, kalau takdirkan keperluan mak bapak tu lebih utama, maka anggarkanlah perbelanjaan kita kepada mak bapak, termasuk juga ahli keluarga. Tapi kalau nak hitung-hitung, wajib ahli keluarga dulu, barulah mak bapak. Tapi ingat tahu bahawa dengan mak bapak itu sudah menjadi kewajiban. Maka sebab itu jangan sampai lupa. Apa dia? Makan minum dia, urusan kesehatan dia, keperluan asasi mereka. Cuba kita jangan sampai menyesal kemudian, tuan-tuan. Ramai yang jumpa saya menyesal kemudian. Ya macam mana dah meninggal kamu baru teringat nak buat baik, waktu hidup tak nak buat baik. Maka sebab itulah kita diperintahkan berbuat baik dengan harapan mudah-mudahan Allah Taala terima, lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan. Apa kasih sayang dengan mak bapak? Paling tidaknya tengok persiapan dia dalam bulan Ramadan, makan, minum, pakaian untuk kesempurnaan dia. Yang keduanya, kita doakan dalam bulan Ramadan, termasuk tadi doa tadi kan, doa sembahyang tarawih dan doa-doa yang lain. Yang ketiganya, ya Allah, dengan mak bapak jangan sampai hati dia terkucil, bahasanya hati dia sakit kerana kita. Barulah puasa kita, insya-Allah puasa kita termasuk dalam puasa yang sempurna. Kenapa puasa yang sempurna? Kerana larangan-larangan yang Allah Taala berikan. Yang larangan-larangan kita dapat, maksudnya kita hadapi, jangan sampai benda yang dilarang kita lakukan. Contohlah, puasa, tarawih, tak tinggal. Tak dengan mak bapak dia putus hubungan, tak boleh lah macam tu. Sebaliknya mak bapak pula, kerana keredaan ada dalam di sisi Allah, ada dengan mak bapak. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kita mohon pada Allah supaya kita diberi kekuatan untuk nak buat baik dengan mak bapak, lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan. Dan akhirnya, tuan-tuan, sebelum kita tinggalkan Ramadan, jangan sampai dalam hadis Nabi, ada namanya yang istilahnya, apapun perjuangan kita dalam bulan Ramadan, jangan lupa pula ada satu lagi saya tertinggal tadi. Apa dia? Man khadaral majlisal ilmi fi ramadana kataballahu ta'ala lahu bikulli qadamin ibadah sanatin. Ini dah masuk ke 15 Ramadan. Jangan, kalau boleh tuan-tuan, termasuk sini no problem lah. Saya tengok semuanya dah diatur dengan baiknya. Barang siapa yang hadir dalam majlis ilmu, lepas zuhur ada, lepas tarawih ada, kuliah subuh ada. Saya tengok kat belakang tadi penuh dia punya aktiviti dalam bulan Ramadan. Tak tertinggalnya majlis ilmu. Susah payah ni majlis ilmu, walaupun sikit, walaupun tazkirah, kita dengar dapat satu ilmu yang dapat kita pelajari. Allah Ta'ala jamin, kataballahu Ta'ala, orang yang macam itu lahu bikulli qadamin ibadata sanatin, setiap langkah tu menyamai orang yang beribadah setahun. Masya Allah, tuan-tuan. Masuk ni nak di kuliah maghrib, ataupun istilahnya dalam bulan Ramadan ada majlis ilmu, tazkirah. Artinya adalah jalan majlis ilmu tu, walaupun ibarat kata kita duduk cuma 15 minit, tuan-tuan, tapi harganya kuliah dah, harganya majlis ilmu dalam bulan Ramadan setiap langkah. Tapi kalau bawa motor sampai ke pintu depan tu, ya jawabnya sikit lah. Mungkin kan buat parking jauh sikit, lepas tu jalan kaki. Nanti balik nak kira, tak payah kira lah. Yang penting dah datang. Dah tentu ganjaran yang Allah Ta'ala bagi.
Kalau malam ini dapat, besok dapat, ya Allah. Kebetulan pula amalan kita waktu tu menyesuaikan dengan malam Lailatul Qadar. Berapa banyak 1000 bulan kita belajar non-stop. Okey. Sebab tu kadang-kadang saya setuju kalau lepas tarawih ada tazkirah. Okey, kenapa? Kau takdirkan malam itu bertepatan malam Lailatul Qadar. Tarawih kita buat juga, majlis ilmu kita ada juga. Masya Allah, 1000 bulan, 1000 kali ganda. Seolah-olah 83 tahun kita berterusan beribadah. Masya Allah. Agak boleh ya? Agak boleh ya? Baik. Dan seterusnya istilah sedekah dalam bulan Ramadan. Dan saya pun banyak pertanyaan yang berkaitan dengan sedekah. Okey, tuan-tuan sudah maklum kan. Okey. Yang pertama, kalau nilai sedekah itu sedekah orang yang memberi makan orang-orang yang lapar. Maksudnya harta kita diagihkan untuk membagi orang-orang yang lapar dan tentu berbuka puasa. Adalah di 45 masjid yang saya pergi, ya Allah, lempah ruah makanan di masjid sampai orang tak datang. Ngantau makan pandai, tapi tak datang orangnya. Dan kita pula jangan sombong tuan-tuan. Apabila kita ada majlis berbuka puasa, hasrat orang itu nak membagi sedekah kat kita, kita raikan sedekahnya. Contohlah dia sedekah mampunya sedekah pisang. Okey, artinya kita semampunya cuma sebiji pisang tu kita raikan. Jangan langsung ada yang sombong pun ada tuan-tuan. Okey, tak naklah, tak makanlah gini, tak makan. Jangan tuan-tuan. Okey, kerana apa? Apabila kita meraikan, kita dapat juga pahalanya sebagaimana orang yang menderma ataupun orang yang memberi makan. Kan ada dalam hadis awal-awal Ramadan hari itu, kalau saya sebut ada pintu surga menunggu orang-orang yang memberi makan terhadap orang-orang yang lapar, artinya puasa. Alhamdulillah. Okey, saya yakin tuan-tuan orang-orang ibadah benda-benda macam itu tak akan tinggal. Dan yang akhir sekali, sebelum kita tinggalkan Ramadan, man adraka ramadhana falam yughfar lahu ab'adahu Allahu qul amin. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang saya kadang-kadang kita renung sama-sama. Okey, apa dia? Barang siapa yang menemui bulan Ramadan, kita dah jalan dalam bulan Ramadan. Okey. Tiada diampuni oleh Allah. Maksudnya tak dapat keampunan daripada Allah. Okey. Banyak perkara-perkara yang Allah Ta'ala bagi supaya mendapat keampunan Allah. Allah Ta'ala pun maha pengasih, maha penyayang, maha pengampun. Diampunkan apabila orang-orang itu minta ampun dengan Allah. Tak dapat keampunan. Apa gambarannya? Orang yang macam itu dahlah jauh dengan Allah, jauh dengan Allah, dan jauh pula dengan rahmat Allah. Maka sebab itu tuan-tuan, jangan sampai kita jauh dengan Allah. Okey, jangan sampai rahmat Allah terputus dengan kita. Maka sebab itu kita mohon pada Allah diberi kekuatan supaya kita mohon keampunan dengan Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan. Boleh ya? Kita jaga ni, jaga jangan sampai tak dapat keampunan Allah. Kalau dapat keampunan Allah, menunjukkan bahawa kita orang yang paling dekat dengan Allah. Rahmat Allah melimpah ruah kepada kita. Ini keterangan dalam hadis. Yakin kepada Allah, Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, saya sebutkan secara ringkas. Atau amalan dalam bulan Ramadan terlalu banyak. Paling tidaknya jangan sampai kita tak sahur. Jangan sampai kita tak sembahyang tarawih. Jangan sampai kita tak berdoa.
Okey, jangan sampai harta kita tak buat sedekah. Mudah-mudahan amalan-amalan itu banyak lagi, baca Al-Quran, okey. Mudah-mudahan dapat kita laksanakan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, saya secara rendah hati mohon kepada Allah dan mohon kepada tuan-tuan khususnya jawatan kuasa masjid yang rajin menghubungi saya. Saya mohon restu tuan-tuan. Okey, mohon restu, mohon doa, mudah-mudahan diberi anugerah kesehatan dan kesempurnaan. Okey, insyaallah saya pun dapat tahu malam tadi. Okey, malam tadi mudah-mudahan saya dapat melaksanakan ibadah sepanjang bulan Ramadan di Mekah dan Madinah. Okay, mohon restu daripada tuan-tuan dan puan-puan. Maklumlah kat depan ni kadang-kadang ada yang menyakitkan hati tuan-tuan. Saya mohon ampun dan maaf. Saya doakan tuan-tuan. Kesempatan ni saya mohon doakan tuan-tuan, mudah-mudahan kita dapat laksanakan ibadah sebaik yang mungkin. Mudah-mudahan kita bertemu di masa-masa akan datang. Okey, saya pun kalang kabut ni. Kerana yang mohon untuk datang lepas tarawih, kata silap Encik Razak mana akhir bulan biasanya akhir Ramadan minta lambaian Adil Fitri. Harapan saya tak dapat dah. Kebetulan saya ada di sana. Bukanlah ibarat kata saya nak nunjuk, tidak tuan-tuan. Okey, kerana keberangkatan pergi ke tanah suci ni dia ada dua. Kalau balik, hidup balik, istilahnya itu umur baru. Kalau takdirkan tak balik, bermakna itulah keputusannya. Sebab itu jangan sombong, jangan angkuh, dan saya mohon restu daripada tuan-tuan semua yang selalu dalam kuliah. Saya doakan mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dosa kita bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalika wa azimi sultani. Allah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa wa'fu anna wa walidina wal jal muslimina muslimati bi rahmatika ya rahim. Allahumma jam'ana hadza jamarhuma wa tarkim ba'di tarqam ma'suma wa la taj'alna wala ma'na wala man yatba'una sakiya wala matruda wala mahruma wa lana musi'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah majlis ilmu pagi ini ya Allah majlis yang Kau berkati, majlis yang Kau redai, majlis yang Kau rahmati. Pimpinlah kami ya Allah, bimbinglah kami ya Allah, tunjukkanlah kami ya Allah ke jalan yang Kau redai sepanjang hayat kami ini ya Allah. Engkau bekalkanlah kami iman dan takwa, hiasilah kami dengan budi pekerti yang baik, yang soleh sepanjang hayat kami ya Allah. Ya Allah, berkat majlis ilmu pada malam ini, pada pagi ini ya Allah, kami menadah tangan memohon padamu ya Allah. Satukanlah tubuh badan kami, anak bina kami, ahli keluarga kami, para jamaah yang bersama-sama dengan kami ya Allah. Lindungilah kami daripada sebarang kaifan dan kelemahan, sebarang kecacatan dan kecelakaan, sebarang musibah penyakit yang tidak diingini sama ada yang lahir maupun yang batin. Anugerahkanlah mereka kami ya Allah kesehatan, kesejahteraan, keamanan, kebahagiaan serta kemakmuran di mana-mana kami berada ya Allah. Ya Allah, dengan keberkatan bulan Ramadan yang mulia ini ya Allah, ampunkanlah dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa kami terhadap ibu bapa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa ibu bapa kami ya Allah. Bahagikanlah mereka sepanjang hidup dunia ini, lebih-lebih lagi di akhirat nanti ya Allah.
Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Istajib du'ana ya Allah, istajib du'ana ya Rahman, istajib du'ana ya Rahim. Da'wahum subhanahu wa tahiyatum ya salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi usrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu